Ini emang mana kartu sir pertama pas buat ini beda tu, buat ini beda tu. Ulfatu. Oh, ni mak dia he. Mas sir kolia ni awak dia ni. Arah buk mudi nanti macam dia lo selam. Kau sih nene, nene, aja nene, nene selam aku nene aja. Bulu ke Indonesia nene, kami ni tiru. Nah, sir kau muri se 2012, balu 2000, balu ya 9, 19. 19, 92, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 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
de mais siram mate ami liu kene he wes kono samoto mate anta ne hak mate pas anta ulu gus sama tuh dia usah ini. Terus mas. Hari main deh. Terus mas lam nan usah nida. Lam nan usah nida. Nambah rai deh nede. Hari ini baru boleh sepatu mau tebe. Eh mas suka kami nene. Eh mas kaya nene lo sali marah mandur bana atau kuli nana. Bos surin maka kanik surin lah kanik valne. Eh mana tuh nene makaro. Eh mah aku isu ini tiada. Eh mah aku imur isu ini. Eh mah lori minarai rai katia tuh me wat mati. Eh Buk sih kan mas, sudah mau selakon. Eh, mana orang turik mah kuah? Hah? Orang turik be, saya itu be, nene kuah de. Kuah de? Eh, mana boleh tak? Hah, nene turik iya kilat be. Montel kilat nene. Hah. Emak tu, soal tan mah ini nene ada. Tiaran ini kan spirit pun sehi ha, asal mori spirit lain kan mah. Hari ane, mesti boh kita ni tuan malir. Tos, sihne kuminati boh mah pahang saya. Hah. Jelas saya mah. Antara gurung, Haji Minus, nana sanggala. Tapi ambil amna, nana de terai je nih. Mana ni nak kapital nih? Kita mori bahu rai je nih. Kita hansa aku kare sampai tulang mah tak kerne. Lor makan bahel timur rock nih mas. Ambil hal korle nih, ambil mori makan. Saya haru kami ba, sila ba amne fati, kapital nih mula lokan nih. Tuh, ni ida. Agar leh tak kum, istana sih doh. Ma, makar makan gugah helan nih. Masa agora disiplin disiplin hela mes. Be ami hamla ha. Agusure tira ne ami hamla ha. Timo blok ne ami bukara sik lai ha.